Felda ada satu syarikat usaha sama, iaitu Felda IFCO Sdn Bhd, yang berurus niaga antara Malaysia dengan pelabuhan Israel. Itu beliau tidak menafikan, iaitu penghantaran minyak, sawit dan bahan-bahan keluaran apa nama Felda ini ke pelabuhan Israel, iaitu Ashdod Port Israel. Beliau tidak menafikan bahawa memang ada apabila beliau menunjukkan invoice ini. Yang kedua saya nak persoalkan bahawa kenapa dia memadamkan jumlah invoice, jumlah amount yang apa nama sepatutnya ditunjukkan kepada kita. Ini menjadi pertanyaan saya lah, kenapa? Yang ketiga, walaupun beliau mengatakan bahawa kerana prosedurnya untuk hantar, sebab dia kata bahawa barangan-barangan ini bukan untuk Israel tapi untuk Palestin. Sebab syarikat yang membuat pesanan itu ialah syarikat daripada Palestin. Ajawi Commercial Store Company, Jenin, Palestin. Syarikat yang beralamat di Palestin. Jadi dia kata prosedurnya ialah mesti melalui pelabuhan Ashdod. Mesti melalui pelabuhan Israel. Ini dia tidak menunjukkan barangan itu ke Palestin. Dia tidak boleh menunjukkan bahawa barangan yang dihantar oleh syarikat usaha sama Felda ini, barangan itu dihantar ke Palestin. Dia hanya boleh tunjuk bahawa syarikat yang buat pesanan itu ialah syarikat yang beralamat di Palestin. Syarikat yang beralamat di Palestin bukan mestinya dia bawa barang itu ke Palestin. Orang berniaga, kepentingan dia ialah keuntungan. Mana yang dia ada, dia boleh duit, dia akan hantar. Jadi saya masih lagi mempersoalkan bahawa dokumen yang ditunjukkan oleh Ahmad Maslan pada hari ini, yang beliau tidak menafikan bahawa barangan itu hantar ke pelabuhan Israel, tetapi bila tidak boleh tunjuk amount, dia cuba padam daripada invoice ini amount yang sebenar yang sepatutnya didedahkan kepada kita semua. Yang ketiganya, bila tidak boleh tunjuk bahawa barangan itu sebenarnya dihantar ke Palestin, dia tak boleh tunjuk. Dia hanya boleh tunjuk bahawa syarikat yang buat pesanan itulah syarikat yang beralamat di Palestin. Jadi saya masih kata bahawa apa yang didedahkan oleh ahli parlimen Bakri semalam itu menunjukkan bahawa ada barangan-barangan yang dikeluarkan, yang dihantar oleh syarikat usaha sama Felda ini ke negara haram Israel. Terima kasih. Media PAS melancarkan e-paper merupakan satu program baru dalam media PAS asaskan kepada teknologi maklumat yang terkini yang wajib kita manfaatkan.